Kan? Suara kuat ke Kak? Ha? Ha, dengar suara. Tak boleh. Mic. Minggu depan dah start kan? Besok dah mula. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang dihormati dan dialu-alukan penceramah jemputan kita Ustazah Hidayu, yang lebih kita kenali sebagai Dai Hidayu, yang berusaha Puan Nur Masri Syam binti Mansur selaku wakil Muslimah At-Taqwa. Terima kasih. Ibu-ibu serta para muslimah yang dikasihi sekalian, alhamdulillah, bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala, justru dengan inayah dan kurnianya kita dapat berkumpul di surah At-Taqwa pada pagi ini untuk sama-sama mendengar kuliah perdana pada hari ini. Tahniah kepada muslimah yang hadir dan diharap dapat mengikuti SOP yang telah ditetapkan sepanjang kuliah ini berlangsung. Para muslimah yang dihormati, untuk tidak membuang masa, saya mempersilakan Ustazah Hidayu untuk menyampaikan kuliah duha beliau yang berjudul Mendidik Jiwa Hamba. Dipersilakan Ustazah. Bismillah. Pakai mask ke buka emas ni? Oh, penceramah boleh ya? Subhanallah. Baik. Baik, bismillah. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdulillah. Ya, sebelum kita mulakan kuliah duha kita dengan tajuk Mendidik Jiwa Hamba, insya-Allah kita buka dulu majlis ilmu kita dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Allahumma aftah alayna hikmataka wa anshur alayna min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi zidna ilman nafi'a warzuqna fahma. Rabbi yasir wa la tu'assir. Rabbi tammim bil khair. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifzul mursalin وإلهام الملائكة المقربين آمين يا رب العالمين لله تعالى. Alhamdulillah summa alhamdulillah. Sihat semua? Alhamdulillah walhamdulillah. Baik, sebelum kita mulakan ya, subhanallah, ya, nampak semangat masing-masing ni, orang pakai sedondon ni masing-masing ni. Ya, lepas ni mungkin lepas habis kuliah ni kita boleh dengar apa? Marhaban lah sekejap kau ya. Ya. Sebagai persembahan insya-Allah ya. Seling-selingan. Ya, subhanallah. Tadi saya dimaklumkan ya, Ustazah sebelum kita mula perkenalkan diri sikit ya. Jadi insya-Allah saya kenalkanlah diri sikit. Saya masuk rumah orang kan. Jadi saya kenalkanlah diri. Nama saya Nur Hidayu Muhammad Kamil. Saya berasal Selangor juga. Saya duduk di Shah Alam ya, Ibu Puan Muslimat. Alhamdulillah ala kulli hal, macam tadi yang disebutkan oleh Ibu sahabat Baiti. Subhanallah ya, Puan Ibu Baiti ya. Ya, saya adalah Dai Hidayu, Dai pendakwah milenial musim ketiga 2015, satu batch dengan Dai Hamidah. Waktu tu Dai Hamidah juara, saya nombor 3.
Dan 2019 saya menyertai pendakwah Muslimah TV Al-Hijrah Anjuran Jabatan Agama Islam Selangor. Alhamdulillah ala kulli hal, Allah izinkan untuk dapat juara ketika itu. Dan saya sudah berumah tangga, saya berkahwin usia 19 tahun. Dapat anak pertama umur 20 ketika dalam waktu belajar waktu tu. Ya. Sambung lagi diploma, sambung degree di UIE Gombak, kemudian sambung master di UKM. InsyaAllah biiznillah, moga-moga Allah izin pada bulan 10 ni untuk menyambung pula pengajian yang lebih tinggi, insyaAllah, doakan. Ya. Baik, jadi alhamdulillah, itulah serba sedikit mungkin ya, saya pendakwah bebas ya, yang kini adalah ya beberapa program bersama dengan RTM ya, JAKIM TV1. Dan bila kita bincangkan ibu puan muslimat, subhanallah, tajuk hari ini sebenarnya tajuknya sangat kita kata tajuk yang sangat seronok sebenarnya. Kan sebab kita ni dalam bulan Syaban, kita dah nak masuk dalam Ramadan Al-Mubarak. Ya, kita masuk Ramadan, kita nak moga-moga kita masuk dengan persediaan. Kita ibaratnya apa? Kita ibaratnya sedang bermusafir, kan? Sebab itu Nabi kata apa? Qala Rasul, kun fid dunya ka'annaka gharib aw 'abirus sabil. Nabi sebut dalam hadis, Nabi kata apa? Jadilah kita ini manusia dekat dunia seperti orang asing ataupun seperti musafir. Jadi sebenarnya kita ni sedang berjalan, kan? Dekat dunia ni kita sedang berjalan. Penat, kita berehat, kita berhenti, kita berjalan, kita meneruskan. Perjalanan kita tu kita mulakan, kita banyakkan dengan amal soleh. Itulah bekal-bekal kita yang kita nak bawa nanti. Ya, lepas nanti kita dah bertemu pada tempat asal kita di hari akhirat kelak. Sebab itu subhanallah, perjalanan kita ini masih lagi panjang rupa-rupanya. Kita masih lagi banyak perkara yang perlu untuk kita siapkan. Sebab itu bila kita nak berjalan ya, perjalanan yang panjang, kita kena buat apa? Persediaan, betul tak kan? Contoh nak musafir kan, kita nak jalan jauh ni, cuti-cuti sekolah. Ada orang cuti sekolah pergi mana-mana jauh ni, Johor, pergi Perlis, pergi Kedah, pergi Terengganu, pergi. Sebelum kita nak pergi jalan jauh, apa yang kita buat? Persiapan. Ya, selain daripada persiapan diri kita, contoh kalau kita nak pergi tu dengan kereta. Kereta kena servis ke tidak? Servis kan, nak jalan jauh ni, kena servis kereta. Servis enjin dan sebagainya. Itu adalah persiapan untuk kita jalan dan sampai pada tempat. Cubalah kata, tiba-tiba suami kata, yang jom petang ni kita saja-sajalah jalan, kita ronda-ronda. Ronda-ronda mana bang? Kita pergi Perlis. Ya, ronda-ronda pergi Perlis. Ya, daripada Kajang ni pergi Perlis. Ya, ronda-ronda jauh sangat tu kan. Tiba-tiba kita pun cepat-cepat ambil barang, ambil apa yang ambil handbag ya. Ada tak kalau kita tahu perjalanan jauh, kita cukup bawa handbag satu. Bang, tak apalah, kita shopping kat sana nanti, ada tak? Tak kot ya, kita bawa beg, bersiap sedia ni. Baju kena lebih. Ya, 2 hari je pergi, tapi baju macam seminggu contoh. Kan? Itu persiapan lah tu. Dan apa? Tidak mungkin kan tiba-tiba nak pergi jalan jauh, kita baru nak decide, baru nak pilih, baru nak pergi, dan kita pergi dengan keadaan kereta yang kita tak servis. Kita takut dalam perjalanan tak sampai lagi kereta mati. Panas, temperature naik dan sebagainya. Sebab itulah sangat penting rupa-rupanya persediaan. Tanpa persediaan, perjalanan kita akan apa? Terberhenti, ada halangan. Sebab itu subhanallah, kita nak masuk Ramadan yang datangnya hanya setahun sekali. Maka kita nak masuk dalam keadaan, ya Allah, kami sudah bersedia ya Allah, kami sudah bersemangat ya Allah nak jumpa Ramadan. Sebab kenapa orang suka sangat Ramadan ni? Sebab dalam Ramadan Allah beri jaminan, Allah berikan janji banyaknya amal soleh yang Allah lipat kali gandakan, yang tak ada pada mana bulan yang lain. Subhanallah. Sebab itu kita bukan nak cerita pasal Ramadan lagi ni ya. Kita baru nak tajuk pasal mukadimah kita, mendidik jiwa hamba. Jadi sebelum kita pergi kepada topik ataupun kepada poin-poin penting, insya-Allah ibu puan muslimat, jom sama-sama kita zikir dulu, boleh? Ya, insya-Allah ya. Jangan risau. Kita dah ada dah ni. Yang mana kita punya vokalis ni? Yang mana satu vokalis kita? Ya. Baik, insya-Allah kita ada sama-sama kita zikir ya, dengan zikir la haula wala quwwata illa billah. InsyaAllah kita zikir sama-sama. Saya pasangkan juga ni Hafiz Hamidun ni yang kita bawa terbangkan
Terbang kan tak ada nampak orangnya, tapi terbang dalam handphone je lah, ya. Baik, insyaAllah sama-sama ya, kita berzikir insyaAllah. Kenapa saya pilih zikir ini, nanti kita akan kaitkan dengan tajuk insyaAllah. Haula wala quwwata illa billah. La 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 haula wala quwwata illa billah. Baik. Alhamdulillah ya, kita ambil masa kurang daripada 5 minit pun tadi kan. Ya, dalam 2 minit 30 saat. La haula wala quwwata illa billah. Tiada daya dan tiada upaya kita ini manusia selain daripada pertolongan daripada Allah. La haula wala, tiada daya dan upaya kami ini manusia ya Allah. Quwwata illa billah, tidak ada kekuatan kita ini melainkan dengan pertolongan daripada Allah Azza wa Jalla. Subhanallah ya, bila kita tengok pada zikir tadi, kita akan merasakan bahawa diri kita ini manusia sangat apa? Sangat apa? Sangat apa? Sangat lemah. Subhanallah ya. Saya suka dengan perkataan tu, sangat lemah. Kadang-kadang kita ini manusia, kita susah nak mengaku yang kita ini lemah. Betul tak? Kan? Kita nak nampak kuat, kita nak nampak hebat, kita nak nampak serba boleh je depan semua orang. Kan? Suami kata boleh, yang boleh, saya kan boleh angkat berat. Contoh. Kan? Yang boleh, yang dress orang boleh, saya kan dah biasa buat. Contoh. Dan kita nak nampak kita ini sentiasa boleh di mata manusia. Tapi sedarlah, mengakulah, admitlah, mengaku yang kita ini sebenarnya lemah. Bila kita mengaku lemah, kita akan rasa kerana lemahnya manusia ini, kerana terbatasnya kita ini, kerana tak berdayanya kita, kita perlukan pertolongan yang maha kuasa. Sebab itu subhanallah muslimat, ya, bila saya didatangi klien-klien, ya, saya bertugas antaranya di KSK JAKIM, ya, mengendali klien-klien sesi kaunseling. Ya, bila berjumpa dengan klien-klien yang macam-macam isu, macam-macam kita kata kes, ya, subhanallah, kita akan rasa apa? Bila kita berjumpa dengan orang yang kita sendiri, oh ada ya kes yang macam ni, sampaikan begitu sekali. Ada ya orang yang akan jadi begini, sebegitu sekali. Kita akan rasa subhanallah, mengakulah yang kita ini betul-betul lemah. Yang bila mereka mengadu, ustazah, saya rasa ini lemah, saya tak berdaya, suami saya segini-segini begini. Saya kata tak apa. Bila kita sedar apa yang berlaku ketika ini di luar kawalan kita, itu bagus sebenarnya. Sebab apa? Kita tahu kita ini ada batas sebagai manusia.
Sebab itu kita tengok sifat sebagai manusia, sebagai hamba. Tadi kita sebut sebagai ini manusia kita lemah. Kita lemah. Kita tak ada kekuatan. Kita tengok lagi apa sifat ni manusia kita ini tiada daya, tiada ada upaya. Maka kita perlukan pertolongan. Dan manusia juga terbatas sifatnya. Kita sangat terbatas, betul kan? Kita kata, oh tadi nak pergi perlis. Ya, Ustazah saya nak pergi perlis petang ni. Tak boleh, kita tahu kita ni terbatas. Kita tak boleh, oh saya nak pergi juga jam 12 nanti kena confirm sampai. Ni pukul 9 dah ni, contoh. Kan naik flight pun tak sampai tu. Kan nak pergi flight, tunggu flight nak turun lagi, ya, nak landing lagi, kemudian nak orang pick up kita tak sampai. Maksudnya terbatas. Apa yang kita nak dalam dunia ini terbatas. Semua benda kita nak, semua benda kita nak capai, tapi terbatas. Kita ini hamba yang terbatas. Sebab itu kita serah balik. Tak semua benda kita mampu buat, serah balik pada Allah yang Maha Kuasa. Contoh ya, nak tengok terbatasnya manusia ni, lemahnya kita. Saya buat satu ujian, nak tak? Nak ya? Subhanallah, jom. Benda ni mudah aja. Kita tengok eksperimen ni ya. Benda ni kita tengok, oh benda simple pun nampaknya kita ni terbatas. Apa dia? Baik, puan muslimat semua pandang saya. Pandang saya kan, semua pandang depan. Baik, saya nak tanya, siapa yang tahu orang belakang dia sedang buat apa? Kutlah dia kata, Ustazah saya tahu orang belakang ni tengah tidur. Tengah buat apa tu? Tahu ke tidak? Subhanallah, tak tahu kan? Padahal tengok dekat pun, 1 meter lah jarak kita pun, contoh kan. Tapi kita tak tahu. Subhanallah, itu orang yang dekat dengan kita, orang yang belakang kita, orang yang sebelah kita. Tanpa kita toleh, kita tak tahu apa yang dia buat. Terbatasnya kita ini sebagai manusia. Lemahnya kita ini manusia. Sebab itu apatah lagi anak-anak kita, apa lagi suami kita. Yang ada tak sebelah kita sekarang ni? Tak ada. Ada ke Ustazah, saya takut suami saya nanti ada flit-flit dia, apa, dia ngorak-ngorak perempuan lain, saya ikat dia sebelah, pergi mana-mana 24 jam sebelah dia. Ada tak? Tak ada. Kita tak tahu apa yang dia buat sekarang ni. Kita tak tahu apa yang dia sedang lakukan saat ini. Betul? Betul. Anak-anak kita apa lagi? Sebab itu terbatasnya kita sebagai manusia. Kita tahu kita tak boleh kawal semua, maka kita serahkan seluruhnya, segalanya hanya kepada Allah. Allah yang maha menjaga dengan sebaik-baik penjagaan. Allah menjaga hambanya lebih baik daripada kita menjaga diri kita sendiri. Setuju tak? Kan? Kita pun kadang-kadang kita tahu, oh ni diri kita ni, kita sekarang sehat. Tapi tengok, kita ni sayang betul ke diri kita. Tahu ni, makan manis boleh, tapi jangan lebih, jangan banyak. Tapi tengok, ya, makan manis subhanallah ya, daripada pagi sampai ke malam. Ya, minum air tu tak cukup ni besar ni. Air sirap tak cukup. Ya, 1 jug dibuat. Kan contoh. Kita tahu manis tu boleh, tapi tidak boleh berlebihan, datangnya mudarat. Itu yang kita kata benda halal yang bila berlebihan jadi mudarat. Garam contoh, siap ajinomoto lagi dia letak, tu kan? Contoh. Sebab itu kita tengok bagaimana kita ni, kita kata kita sayang diri kita, tapi rupa-rupanya ada benda-benda yang kita buat. Contoh lagi kan, kita sengaja tak tidur malam. Buat apa? Layan drama contoh kan. Tidur lambat Ustazah, kenapa? Kenapa ni masing-masing mengantuk kat kuliah ni? Tidur lambat Ustazah. Qiyamul lail ke malam tadi? Tak, tengok TV. Contoh layan TV drama. Ya, tengok. Jadi tengok, nampak tak kita ni sebenarnya tak sayang diri kita sungguh-sungguh. Allah yang lebih menyayangi rupa-rupanya diri kita. Sebab itu subhanallah ya, bila kita bandingkan tadi lemahnya, tidak berdayanya, terbatasnya manusia, kita bandingkan dengan Allah, sifat Allah yang maha kuat ya, sifat Allah yang maha kuat Al-Qawi. Kita tahu Allah itu maha kuat. Allah boleh melakukan apa yang dikehendaki. Allah itu maha kuasa. Allah berkuasa mencipta sesuatu dari tiada kepada ada. Al-Jabbar, Allah maha berkuasa. Allah pula boleh mencipta daripada sesuatu yang ada, yang kita dah diberi nikmat, tapi kita tak syukur, tak hargai, Allah tarik balik nikmat. Boleh ke tidak? Boleh. Al-Jabbar, Allah itu maha berkuasa. Allah juga Al-Azim, Allah juga maha agung. Al-Azim,
setiap penguasaan, langit, bumi, makhluk, bukan saja manusia, seluruhnya adalah di bawah penguasaan Allah Azza wa Jalla. Maka kita tengok, inilah perbandingan yang sangat besar dan ketara sifat hamba kita manusia dengan sifat Allah yang maha hebat, maha kuasa. Maka kenapa kita masih lagi menidak-nidakkan? Kenapa kita masih lagi ragu-ragu untuk minta pada Allah? Ada yang kata, Ustazah, saya doa sampai sekarang tapi Allah masih tak makbul. Doalah, jangan berhenti. Doalah. Allah nak melihat sejauh mana usaha dan kesungguhan kita dalam berdoa dan berusaha. Subhanallah. Sebab itu, ya, kita tak tahu, kan? Allah boleh memakbulkan doa kita dengan cara yang sangat unik, yang tanpa kita fikir pun, betul tak? Kan? Sebab itu nanti akhir saya akan berikan satu kata-kata, moga-moga kita bawa balik untuk kita muhasabah diri saya dan semua. Bagaimana cara uniknya Allah dalam memakbulkan permintaan kita sebagai hamba. Kita tengok nanti. Dan kita lihat pula, ya, bila kita sebut tentang mendidik jiwa hamba, ya, secara puratanya saya akan kongsikan 3 poin. Saya sebut awal-awal ni kan, ya, 3 poin. Sebab dalam poin-poin tu nanti ada pula poin kecil-kecil. Nanti pening kepala sudah, ya, mana satu ni. 3 poin penting dalam mendidik jiwa hamba. Sebenarnya banyak dalam kitab-kitab Al-Muqtabar, dalam kitab-kitab ulama-ulama salafus salih yang menekankan bagaimana nak didik jiwa kita ini sebagai hamba, hamba yang tunduk, hamba yang rasa diri hina mengharap pada Allah. Ini sangat banyak caranya. Tapi 3 untuk masa kuliah duha yang singkat ini kita kongsikan. Apa yang pertama? 3B. Ya? Semua ni B belaka. Bukan besar, bukan boroi. B yang lain ni. Ya, B yang pertama, berserah diri. Catat dah dulu siapa nak catat. Ya, B yang pertama, berserah diri. B yang kedua adalah bersyukur. Dan B yang ketiga adalah berdoa. Ya, berserah diri, bersyukur dan berdoa. 3 cara yang kita bincang untuk mendidik jiwa kita, melatih jiwa kita, menundukkan nafsu kita, menyedarkan diri kita, kita ini hamba sahaja. 3. Jadi kita tengok satu persatu, insya-Allah. Kita pergi pada yang awal tadi. Apa dia? Berserah diri. Maka dalam poin berserah diri, saya sangat suka dengan ayat ini. Ayat ini sampaikan dekat rumah pun saya tampal, dekat office pun, dekat center pun saya tampal ayat ini sebagai amalan. Ya, amalan kita baca, bila nampak pun kita baca lagi. Apa dia? Selalu kita sebut ayat 1000 dinar. Kan? Subhanallah, siapa yang sungguh-sungguh faham makna, memahami tadabbur ayat ini, kita akan rasa subhanallah. Letaklah sungguh-sungguh pergantungan pada Allah. Baik, kita tengok ayat ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amrih qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Shadaqallahul azim. Maksud daripada ayat ini kita tengok, ya, sama-sama. Bagaimana kita nak kaitkan serah diri kita pada Allah. Serah secara sepenuhnya tanpa ragu-ragu. Serah sepenuhnya dengan yakin kepada Allah. Tengok bagaimana kekuatan doa ini ataupun dalam ayat ini. Wa may yattaqillah. Siapa yang bertakwa kepada Allah, yang dia rasa takut kepada Allah dan dia meletakkan sepenuh harap kepada Allah, yaj'al lahu makhraja. Sesungguhnya Allah akan baginya, diberikan kelapangan daripada masalah, diberikan jalan keluar daripada masalah yang sedang kita hadapi. Kelapangan, kemudahan. Tengok, ramai datang, Ustazah bagi tips boleh, saya ada masalah sekian-sekian. Rupa-rupanya dalam ayat ini, dalam Al-Quran, Allah dah tetapkan dah bagaimana nak cara kita nak keluar daripada masalah. Dengan bertakwa pada Allah, dengan takut, harap pada Allah.
Kita tengok sambungan ayat, ya. Wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Maka apa? Orang yang bertakwa kepada Allah yang keduanya akan diberikan rezeki kepada mereka ini, kepada hamba ini, daripada arah yang tidak disangka-sangka. Subhanallah. Ya, rezeki yang tidak disangka-sangka ini satu perkara yang sangat-sangat seronok. Best kan? Best. Ya, contoh balik nanti, kita dah penat ni tak nak masak, contoh kan? Rezeki lah tu, nampak ada bekas-bekas makanan kat luar tu, rezeki ke tidak tu? Rezeki tu kan, datang-datang tengok toleh dekat sebelah, oh ada tu, ya, makanan bungkus-bungkus tu, ya, untung tak payah masak, balik jap lagi, contoh kan. Tengok rezeki yang tidak disangka-sangka. Rezeki ni boleh datang macam-macam keadaan, balik-balik yang jom kita keluar makan, abang belanja, yang penat kan, contoh rezeki, subhanallah, tak payah masak kan, katalah, ya. Jadi benda-benda, perkara-perkara yang di luar daripada fikir manusia, Allah boleh datangkan, Allah boleh tibakan, Allah boleh takdirkan berlaku. Subhanallah. Ya, sebab itulah yang bila sebut tentang rezeki ini, di benda ni luas ni, banyak ni. Sebab itu nanti kita bincang bagaimana, subhanallah, rezeki daripada arah yang tidak disangka-sangka ini yang kita nak Allah bagi kita. Kita nak Allah datangkan pada kita. Ya, contoh kita tengah sedih, tiba-tiba Allah rezekikan ada perkara yang menggembirakan, ada perkara yang boleh menyebabkan kita gembira. Itu pun rezeki namanya. Sebab itu subhanallah, ya, maka bertakwalah kepada Allah. Kita tengok pada sambungan ayat, wa may yatawakkal 'ala Allah, dan diberikan kepadanya apa? Dan sesiapa yang bertawakal kepada Allah, maka dicukupkan untuknya, fahuwa hasbuh. Ya, dicukupkan untuknya segala urusannya, dicukupkan untuknya segala keperluannya. Cukup ni penting tak? Penting, ya. Sangat penting. Saya suka buat analogi begini. Orang yang dia rasa tak cukup, ibarat orang yang dalam keadaan haus. Dia sedang haus dan dia cari air tak jumpa. Dia pergi dekat tepi pantai, ambil cawan, kemudian ambil air pantai dia minum. Apa yang berlaku? Adakah haus tadi akan hilang? Sayang, yang pertama haus tu tidak hilang, yang kedua malah dia bertambah kehausan. Air pantai kan masin, bila kita makin minum rasa makin lagi haus jadinya. Sebab itulah orang yang tidak cukup, tidak puas, saya suka analogikan dengan begitu. Dia rasa penat. Sebab apa penat? Mencari-cari tak cukup. Penat dihabiskan masa yang berbaki, yang sisa ini, yang hidupnya tak lama, dengan hanya untuk mencukupkan apa yang dia rasa tak cukup, untuk mencukupkan apa yang dia rasa tak puas. Sangat penat dan kesian sebenarnya kalau orang yang kerap kali tak puas dan tak cukup. Sebab itu kita nak minta pada Allah, cukupkan kami ya Allah, cukupkan kami ya Allah. Qanaah, penting kan? Qanaah ini rasa kecukupan, penting. Sebab itu kita tengok ada orang yang dia makan penuh meja tapi tak kenyang-kenyang. Ada, tak cukup lah tu kan? Penuh meja, macam-macam menu ada, tapi tak kenyang-kenyang. Baru sejam makan lapar balik, subhanallah. Ya, ada juga kan? Makan lagi, lapar lagi, sampai kesudah. Makan lapar kan? Ada orang yang tak cukup, tidurnya dah lama dah. Manusia normal ni 7-8 jam je tidur. Salafus salih kurang daripada tu. Orang-orang salih kurang 5 jam pun tidurnya. Tapi kita ni tidur 10 jam, 12 jam. Bangun-bangun penat, mengantuk lagi. Subhanallah, tengok, tak cukup. Jadi sebenarnya tak cukup ini memenatkan. Jadi macam mana kita nak rasa cukup? Latih diri kita. Sebab itu tajuk kita mendidik jiwa, melatih diri. Sebab apa? Benda ini perlukanlah latihan. Perlukan latihan. Bukan sehari, bukan hari ni kita kuliah balik nanti terus jadi complete, dapat perfect punya kita punya kata karakter kita. Tidak. Perlu latihan, makan masa. Tapi kena mula. Kalau latihan tadi kita tak mula, sampai kesudah pun kita tak dapat. Tapi bila latihan kita mulakan dengan sikit, moga-moga bila dia jadi rutin, jadi habit, jadi tabiat, lama-lama terbiasa, dan makin lama kita akan tambah dengan lebih susah, lebih sukar insya-Allah. Sebab itu subhanallah, ya, bagaimana kita rasa pentingnya cukup ini. Dan apa tengok dalam sambungan ayat, apa yang disebutkan? Sesungguhnya Allah tetap melakukan segala kehendaknya. Ya,
Allah akan melaksanakan dengan kuasa Allah. Allah akan mentakdirkan apa yang Allah mahu, kun fayakun. Jadi maka jadilah. Maka kita tengok segala ketentuan dan ketetapan itu datangnya daripada Allah. Maka daripada topik ataupun kita sebut daripada poin yang pertama, berserah diri ini, saya kaitkan dengan ayat Al-Quran tadi. Kita tengok apa kelebihan yang kita dapat tadi. Yang pertama, ulang balik apa? Bila kita ini berserah diri pada Allah, subhanallah, Allah akan bagikan jalan keluar, jalan mudah daripada masalah. Sebab itu siapa yang dalam ketika ini tertekan, ada masalah, kemurungan, anxiety, depression dan sebagainya, duduk diam-diam, ya Allah, aku serahkan hatiku, jiwaku, diriku, kehidupanku, urusanku kepadamu ya Allah. Aku serahkan sepenuhnya kepadamu ya Allah. Doa, serah pada Allah. Sebab kita tahu hati kita pun kita tak boleh nak kontrol, tak boleh kawal. Dia bukan ada timer. Okay, jadi baik 24 jam set start. Ada ke macam tu? Tak ada kan? Tak ada. Kita manusia yang bukan robot yang boleh di-set. Tak ada timer. Sebab itu kita kena serah balik pada Allah. Ya Allah, aku serahkan hati ini padamu ya Allah. Jaga, pimpin, bimbing ya Allah dengan yang terbaik. Kita minta pada Allah. Sebab itu jalan keluar, kemudahan urusan. Yang kedua tadi, rezeki yang tidak disangka, subhanallah. Rezeki ni macam-macam, ibu puan muslimat. Ya, kadang-kadang kita tak sedar pun. Rezeki ni bukan sahaja kita kata benda yang nikmat yang kita dapat, tapi rezeki juga boleh jadi sesuatu musibah yang ditarik. Ya, kena faham. Rezeki ni bukan kita kata rezeki ni dapat duit, dapat baju cantik, dapat semua-semua kita dapat. Tidak. Bukan semestinya dapat nikmat, dapat makan sedap. Tapi rezeki juga merupakan sesuatu musibah yang ditarik kepada kita. Itu pun rezeki. Contoh dengan memandu kereta, ni banyak kali ni berlaku pada saya. Memandu kereta, tiba-tiba lori lalu, ya, melintas, ataupun lori lalu pintas. Subhanallah. Kalaulah tanpa akal sedar, mungkin dah kemalangan, aksiden dan sebagainya dalam keadaan yang teruk. Allah jaga. Sebab itu rezeki. Ya, rezeki yang kita kata Allah jaga kita selamat itu rezeki. Selamat dari musibah itu rezeki. Subhanallah. Ya, sebab itulah kita kata Allah jaga kita dengan sebaik-baik penjagaan. Kat kereta kita adalah kita kata kereta mahal contohlah yang ada autopilot, auto drive lah semua, ya, dia punya keselamatan sistem yang canggih sebagainya. Tapi kalau bukan dalam penjagaan Allah, semua itu tidak berguna dan tidak bermakna. Tengok, ya. Kalaulah kita ni contoh VVIP, pergi pun ada bodyguard 10 kanan kiri. Tapi kalau bukan dengan penjagaan Allah, 10 bodyguard tu pun tak berguna, tak boleh diharap. Ya, sebab itu penjagaan Allah itu lebih-lebih yang kita nak. Subhanallah. Ya, dan apa yang ketiga, dicukupkan segala hal. Kita nak kecukupan. Biar makan sikit tapi kenyang. Ya, biar tidur sikit tapi cukup. Ini barakah. Nanti kita akan saya sentuh sikit nanti dalam poin yang kedua insya-Allah. Ya, sebab itu subhanallah kita nak kecukupan. Kenapa penting ni cukup? Supaya kita tidak menjadi tamak dengan dunia. Kerana kita tak nak menjadi tamak dengan dunia. Sebab kita tahu dunia ini kita kejar macam mana pun dia tidak akan dapat sepenuhnya. Sebab itu Nabi sebut dalam satu hadis, Nabi kata apa? Mafhumnya, maknanya, Nabi kata apa? Nabi sebut, anak Adam ini kalaulah diberikan 2 lembah yang penuh dengan harta emas dan perak, pastilah mereka mahukan yang ketiga lagi. Dah bagi 2 tempat penuh ni. Contoh bilik sana penuh emas, bilik situ penuh emas, kita nak yang tengah-tengah pula. Nak satu lagi, nak 3. Subhanallah, itulah ya, Nabi gambarkan bagaimana tak cukupnya manusia ini sampai ke sudah. Sebab itu kitalah yang kena ajar diri kita cukup dan puas. Kita yang perlu kata berhenti bila rasa perlu, berhenti dah. Jangan cari lagi, penat. Itu memenatkan. Rupa-rupanya tenaga kita, masa kita dihabiskan dengan itu saja. Sedar-sedar, no, orang zaman sekarang kata apa? No, ya? Tahu-tahu sakit. Tahu-tahu dah tak bermaya. Tahu-tahu dah tak larat. Dah tak boleh buat amal soleh. Bila muda, bila sihat, kita banyak kejar dengan benda lain. Tapi bila masa dah tamat ataupun bila masa dah sampai, kita dah
dah tak mampu untuk buat apa-apa, ya, sangat rugi. Sebab itu subhanallah, subhanallah, ya. Nanti saya akan tinggalkan macam mana 3 cara untuk kita latih diri berserah diri pada Allah, kan? Kita dah tengok tadi kelebihan dia. Semua orang nak ni kelebihan. Kenapa saya letak kelebihan yang atas? Sebab biar kita ada motivasi. Wah, nak dapat macam ni. Nak rezeki yang cukup, nak rezeki yang tiba-tiba, nak Allah mudahkan. Bila ada masalah, terus Allah hantar bantuan. Nak yang macam tu. Macam mana cara? Kemudian. Ya, sebab itu antara lain, ya, subhanallah, saya nak kongsi lagi, ya. Benda-benda realiti, kisah benar ni selalu yang kita hadapi, kan. Jadi kita boleh kaitkan dengan hidup kita, dengan masa kita. Contoh lagi apa? Saya ni kalau ke Malangan ni dah banyak kali dah, ya. Sebab saya memandu bukan saja kat dalam Selangor ni, ibu puan muslimat. Pergi ke Johor, pergi ke mana-mana, kadang-kadang memandu sendiri. Kalau suami ada urusan, kalau PA pun tak boleh bantu, tak boleh tolong, tak boleh ikut. Jadi bukan nak kata saya hebat boleh mandu, tidak. Apa yang saya nak kata, subhanallah, bila kita memandu tu sebenarnya barulah kita rasa, aku meletakkan seluruhnya bukan saja diriku ya Allah, tapi kenderaanku sekali ini kepadamu. Nak kata sampai macam tu sekali kita punya pergantungan tu, ya. Sebab itu bila kita bergantung sebulatnya hati kita pada Allah, kita yakin kita selamat sebab yang jaga kita Allah. Kita bukan yakin selamat sebab kita yang boleh memandu, tidak. Tapi kita yakin kita boleh selamat sebab Allah yang jaga kita. Dan apa yang pernah berlaku, kereta saya pernah mati dekat highway. Subhanallah, kita highway tengah orang laju kereta, kan, orang tengah speed waktu tu. Tiba-tiba bocor kereta, tayar bocor. Nak jadi cerita pula, tayar spare tak bawa. Subhanallah, orang perempuan biasalah, kan, tahu bawa je, kan, ya, apa-apa pasal bengkel semua letak tepi, kan. Tayar spare tak bawa, tinggal kat rumah. Subhanallah. Jadi waktu tu, apa yang pertama terlintas pada dalam diri saya, sebab saya kata selalu saya mengajar orang, selalu saya tazkirah orang, surah yang bila kita tazkirah ceramah ni, kita kata baik, kita suruh orang untuk ingat Allah, cari Allah. Maka waktu tu seolah-olah saya ni macam mana? Seolah-olah saya mendengar semula apa yang saya sebut, kan. Saya ceramah pada orang, ayat-ayat tu kembali balik pada saya. Maka saya dengar balik, saya ingat balik, oh, bila saya dalam susah ini, saya perlu dulu cari Allah. Saya tidak telefon suami. Maksudnya kita kan kadang-kadang biasalah, kan, waktu kecemasan terus ambil handbag, handphone, terus telefon suami ke telefon anak ke. Itu biasalah, kan. Kita punya habit lah, ya, biasalah dalam kecemasan. Tapi waktu tu tergeraknya hati saya untuk bukan telefon, bukan pegang telefon, tapi bila berhenti, ya Allah, bantu aku ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Kita cari Allah, panggil Allah. Subhanallah, tak beberapa minit, tak kurang 5 minit. Ada orang daripada sisi jalan naik motor, ya, berhenti. Ya, dia kata, boleh saya tolong puan? Puan kenapa ni berhenti? Ya, saya kata kereta saya mati, scan bocor. Saya ni mekanik puan. Oh subhanallah. Tengok, Allah datangkan. Ini kita kata rezeki tak sangka-sangka. Allah bukan datangkan orang biasa-biasa ni, mekanik yang memang pakar dalam bidang dia. Maka saya kata subhanallah, apa lagi yang kita nak tidakkan ni? Apa lagi yang kita nak dustakan lagi? Allah tu maha kuasa. Allah tahu apa yang kita perlu waktu yang tepat. Kenapa kita masih nak menidakkan lagi kuasa Allah? Jadi kita nak belajar apa? Serahlah pada Allah. Allah yang lebih tahu. Dan bila saya fikir begitu, ya Allah, Allah datangkan orang yang tepat. Dia call kontak kawan dia, datang pula lori, tukar-tukar tayar. Selamat saya jalan sampai balik. Saya kata, bang. Kemudian saya telefon dengan suami saya. Saya kata, bang, tak payahlah datang. Kalau abang datang daripada rumah, nak pergi highway, sebab highway tu highway nak balik rumah. So dia daripada jalan yang berlawanan, dia perlu cari exit pula, nak kena patah balik tempat saya pula. Pergi balik tu mungkin 1 jam saya kena tunggu dia berdiri tepi jalan. Tapi sebab saya serah balik urusan pada Allah, tak sampai 5 minit urusan saya selesai. Tengok. Sebab itu inilah kita nak belajar. Kita belajar ambil daripada pengalaman hidup kita, kan? Kadang-kadang contoh lain, kita masak, kan? Kita masak, kita bau gas. Orang lain mungkin bila macam tu rumah dah meletup, dah terbakar. Tapi bila kita bau gas, kita ada insting. Allah bagi ilham, oh ini bau ni tutup. Malam tadi baru berlaku, subhanallah, dekat rumah. Dan nak tidur ni, masing-masing nak tidur, dah pukul 12 lebih dah ni. Anak-anak semua dah tidur. Suami saya kata, yang bau tak apa ni? Bau benda terbakar, bau elektrik terbakar. Kami pun duk cium lah, semua plug kat rumah tu kami cium, daripada atas turun bawah balik. Tapi bau tu pada tempat lain. Tapi subhanallah, tiba-tiba Allah bagi ilham. Allah macam seolah-olah datang dalam kepala saya, bang, abang tolong tutup heater dekat bawah bang. Heater, kan?
dekat dapur. Tapi bau bukan kat dapur, bau dekat bilik tidur kat atas. Abang tolong tutup heater. Rupa-rupanya plug heater tu diletakkan pada plug yang terbakar, fuse yang terbakar. Dan sebabkan dia punya plug box yang kita panggil apa box yang besar tu kan, box elektrik tu yang ada kat bilik tidur, bau terbakar. Sebab tu kita kata bau terbakar kat situ, tapi puncanya tempat lain. Jelas tak? Ya, bukan terbakarnya kat situ sangat pun, tapi punca tempat lain. Maka tiba-tiba macam ilham. Oh, tutup fuse. Suruh suami tutup fuse heater. Maka suami tutup. Lepas tutup, subhanallah, hilang bau. Tu kita kata benda-benda begini, tu kita sebut rezeki tu bukan sahaja setakat kita dapat nikmat, tapi rezeki juga Allah tarik musibah yang akan menimpa kita, subhanallah. Jadi bila macam tu, banyakkan bersyukur pada Allah. Kan serah balik pada Allah. Ya Allah, kami tak mampu, ya Allah. Kami takkan tahu, ya Allah. Sampai sudah pun kita tak tahu apa punca, mana punca. Tapi semua dengan izin Allah. Sebab itu kita nak kata apa? Kekuatan bila orang yang dipercaya, dia yakin, dia letak bulat-bulat urusan dia pada Allah, Allah akan bantu. Sebab itu bila kita bagi yang terbaik, Allah akan balas yang lebih baik. Ini kena yakin. Sebab itu inilah kita sebut nak latih jiwa kita sebagai hamba, letak secara total urusan kita pada Allah. Ini sangat penting, ya. Sebab itu kita lihat ni bagaimana baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi pun manusia biasa. Ya, ada rasa takut, ada rasa gusar, itu biasa. Tapi macam mana Nabi urus ketakutan dia dengan menyerah balik urusan pada Allah. Tengok ya, satu ketika dalam riwayat menyebutkan apa, ketika Nabi mengetuai peperangan, angkatan tentera Muslim berlawan dengan angkatan tentera orang musyrik, orang kafir. Nabi nampak tentera musuh ramai ni, berbeza dengan bilangan tentera Muslim. Nabi rasa sedikit gusar, sedikit takut. Tapi macam mana Nabi urus ketakutan, emosi yang tak baik. Kita panggil tak baik lah ni kan. Takut, sedih melampau ni kan, kecewa ni, emosi-emosi begitu. Macam mana kita urus? Nabi ajar dengan, Nabi sebut apa? Nabi sebut hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Nabi sebut kalimah itu dan Nabi dapat ketenangan. Ya, subhanallah. Sebab itu kita nak urus balik diri kita. Macam mana Nabi ajar? Bila dalam takut, serah pada Allah. Bila dalam keadaan gusar, serah pada Allah. Semua serah pada Allah. Sebab Allah yang boleh mengawal ketika itu. Subhanallah. Ya, sebab itu amalkan. Ya, Nabi pun rasa takut. Nabi serah pada Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ya Allah, Engkaulah sebaik-baik tempat pertolongan. Maka kita nak latih diri kita sebagai hamba. Serahlah walaupun sekecil-kecil perkara dalam hidup kita pada Allah. Sebab kita nak yang terbaik, kan? Kita nak jadi manusia yang terbaik, kita nak buat yang terbaik. Dan kita nak yang terbaik itu adalah terbaik yang Allah pimpin, moga-moga. Sebab itu jom 3 perkara yang dapat kita buat insya-Allah untuk latih diri kita, mendidik jiwa sebagai hamba, sebagai orang yang berserah diri. Yang pertama apa? Yang pertama adalah buat apa-apa perkara niat lillahi ta'ala. Niat kerana Allah. Ya, sebab itu kalau ibu puan muslimat perasan tadi lepas saya habis doa, amin ya rabbal alamin lillahi ta'ala, saya selalu lazimi dengan itu. Walaupun kita kata ustazah kan buat kuliah agama, ustazah kan mengajar ilmu dan sebagainya, ya, kena letak juga lillahi ta'ala. Sebab apa? Biar kita awal-awal lagi kita dah tekan set dah. Apa yang aku buat ini semua kerana Allah, bukan kerana manusia, bukan kerana pujian, tapi kerana pandangan Allah semata-mata. Set. Terus. Jadi lillahi ta'ala, terus kita letakkan dalam hati kita, pasakkan dalam ingatan kita, semua yang kita buat ketika ini semua dipimpin, dibimbing oleh Allah dan kerana Allah. Sebab itu apa yang kita nak kata, apa-apa sekecil urusan, niatkan kerana Allah. Kita masak, bismillah. Sebelum tu, ni pun benda yang menarik, tiba-tiba saya teringat. Saya sebelum ni lah, sebelum PKP, saya pernah berprogram di Kelantan, ibu puan muslimat. Ya. Program macam ni lah, ceramah duha kan. Kita sebut, kita bincang berkaitan tentang topik-topik. Tiba-tiba saya nampak ada seorang ibu muslimat, ya, tua dah, 80-an, duduk kat kerusi kat belakang. Habis saja kuliah, saya tertarik untuk mendekati ibu tadi. Saya pun datang, saya pun tegur dia. Ya, kita berborak, kita tanya. Subhanallah, rupa-rupanya ibu yang tadi yang umur 80-an, 90-an ni datang dibawa oleh anak-anaknya. Anak bawa pimpin dia datang majlis ilmu.
Maka bila saya tengok anak-anaknya, subhanallah, akhlaknya sangat cantik. Macam mana dia pimpin ibu dia, macam mana dia bawa ibu dia macam tuan puteri, kan? Macam tuan puteri dia layan ibu dia. Maka saya dekat pada mak tadi kan, pada ibu tadi, boleh saya tanya, boleh tak ibu kongsi apa amalan yang ibu buat, yang selalu ibu buat dekat rumah? Tiba-tiba saya nak tanya. Dia kata, ustazah, saya ni orang biasa, saya bukan orang soleh. Tapi ya, ada satu benda, satu perkara yang saya tak pernah tinggal. Apa dia? Dia kata setiap apa yang dia buat, dia akan mulakan dengan bismillah. Dia masak ke, dia minum air ke, dia uruskan rumah ke, uruskan anak ke, daripada dulu sampai sekarang, dia akan mulakan dengan bismillah. Bila saya dengar je waktu tu, subhanallah, ya, terus saya juga terus amal. Sebab apa? Dengan bismillah yang lahir daripada mulut ibu, dengan niat daripada ibu tadi, Allah datangkan barakah kepada anak-anak, kepada keluarga. Ya, anaknya akhlaknya baik. Ibu tadi bukan belajar tinggi pun, kan? Bukan belajar luar negara, bukan belajar tinggi pun. Tapi tengok bagaimana cara didikan ibu tadi, boleh melentur, boleh melatih anak-anak tadi jadi hebat. Yang lagi penting adalah hebat menjadi hamba Allah yang taat. Anaknya doktor, anaknya engineer, anaknya lawyer, tapi semua hafaz Al-Quran. Subhanallah. Maka inilah kita kata subhanallah, subhanallah. Ya, dengan barakah bismillah seorang ibu sahaja. Maka bismillah itu rupa-rupanya adalah untuk kita tetapkan apa pun kita buat ini semua dengan nama Allah. Semua dengan nama Allah. Dan lagi satu benda yang selalu saya pesan pada muslimat, yang saya kuliah mana-mana saya pergi, saya pesan benda ni pun. Saya kata apa, puan muslimat, tengok kita ni perempuan sebenarnya senang nak buat pahala, kan? Walaupun ada disebutkan dalam satu hal, wanita ni senang masuk neraka, ya, kerana dua lubang, satu mulut, satu kemaluan, ya, yang mencampakkan wanita ini ke dalam neraka Allah. Tapi wanita pun, perempuan pun senang untuk dapat pahala. Contoh ya, tengok kita berbaju hari ni kan, tengok semua ni baju cantik dan ni kan. Saya masuk tadi macam merasa nak raya dah ya. Subhanallah ya, meriahnya ya. Kita pakai baju, pakai tudung, kan? Kita siap-siap je tadi, kita sebut bismillah. Ya. Lupalah ustazah dah siap pakai, nak pakai tudung baru nak sebut bismillahi awal wal akhir. Ya, dengan nama Allah daripada awal hingga akhir. Semenjak kita pakai, kita mulakan dengan nama Allah, kalimah Allah. Sepanjang-panjang kita pakai beberapa jam ni, tengok kita duduk pakai baju ni pun dikreditkan amal ibadah untuk kita. Kredit. Pakai baju yang tutup aurat sebab Allah. Tulis selama mana kita pakai. Tengok. Subhanallah. Ya, berjalan kredit pahala kita. Sebab itu senangnya. Ya, kita pakai. Sebab itu amalkan. Nak sarung baju, nak sarung tudung, mula bismillah. Bismillah. Ya, moga-moga baju inilah yang kita pakai ini yang menjaga aurat maruah kita sebagai wanita dan isteri. Moga-moga doa, niat sambil-sambil dalam hati. Dalam bahasa Melayu tak ada masalah. Ya. Tengok mudahnya. Sebab selalu ni kita pakai, kita jadi macam rutin kan? Pakai sambil berbual, pakai sambil berborak contoh kan. Sebenarnya kita terlupa pakai ni dengan bismillah ya. Selama kita pakai itu. Pakai tudung, pakai baju 8 jam, 6 jam contohlah ya. Selama itulah baju ini menjadi baju yang ibadah untuk kita. Ya, subhanallah. Sebab itu ibadah ni dia ada bahagian-bahagian kan? Ibadah yang daripada sudut ibadah, solat, ya, puasa, ataupun ibadah yang kita sebut tadi, ibadah yang bila kita sebut bermula dengan nama Allah, seluruhnya akan jadi ibadah, pahala. Ya, itu pertama, niatlah. Niat kerana Allah. Jadi kita nak urusan kita, urusan tadi yang baik dan bermanfaat. Dan rupa-rupanya tengok ulama' kata apa? Bila kita mulakan apa-apa urusan dengan nama Allah, maka kita dah set mind dah. Ini adalah kerana Allah. Maka kita akan buat tadi urusan kita semua urusan yang Allah suka. Kan? Dia dah terus nak ikut dengan niat kita. Sebab itu penting ya, kita mulakan dengan niat. Sebab itu Nabi kata apa? Innama a'malu binniyah. Ya, mulakan apa-apa perbuatan kita dengan niat. Ya, moga-moga. Itu pertama, niat. Macam mana kita nak mulakan dengan serah diri pada Allah. Niat dengan permulaan pekerjaan. Itu yang pertama. Yang kedua apa dia? Tawakal. Tawakal, serah diri sepenuhnya. Serah diri bagi Allah yang atur kehidupan kita. Bukan saja kita, anak-anak kita, suami kita, keluarga kita, bagi Allah yang atur. Kadang-kadang kita ini ibu-ibu, kita rasa kita ini pengatur yang bagus, kan?
Kan saya lah dulu yang masa awal-awal pun saya atur, baik nak keluar ni, kita nak keluar, abang adik dengan ni kena pakai baju sama, kena pakai ni, kita atur, kita rasa itu yang terbaik dah. Tapi bila semakin kita lama dan lama kita mengenali anak-anak dan sebagainya, kita akan sedar rupanya itu bukanlah cara terbaik untuk mengatur anak-anak, bukan. Ya, maka kita akan serahkan balik, ya Allah, aku tidak mampu untuk mengatur mereka, Engkau yang mampu mengatur yang dalam pengaturan yang terbaik. Sebab apa? Sebab saya perasan begini, bila kita atur, mereka akan ikut dan taat waktu kita ada. Kan? Ini berlaku kan, anak-anak kecil kan. Tapi bila kita keluar, kita tak ada, mereka akan buat apa yang mereka suka, bukan apa yang mak ayah kita suka. Sebab itu bila saya belajar itu, saya terus mendidik diri dan anak-anak untuk suruh anak buat bukan atas apa yang mak ayah dia suka, tapi latih dan didik anak untuk buat apa yang Allah suka. Sebab bila ibu ayah tak ada, anak-anak tak nampak. Tapi bila kita latih anak-anak, Allah itu sentiasa ada, Allah itu sentiasa nampak, Allah itu tidak akan hilang, maka mereka akan mencari apa yang Allah suka tadi. Sebab mereka tahu Allah tengah tengok. Kan kalau mak ayah mungkin kerja, mak ayah keluar, jadi boleh curi-curi contoh kan, buat benda yang mak ayah tak nampak. Tapi bila kita didik diri kita juga dengan anak-anak, buat apa yang Allah suka, bukan buat apa yang Umi suka. Jadi mereka akan rasa Allah itu tak pernah tidur, Allah itu tidak akan pernah tinggalkan hambanya, Allah itu melihat, Allah itu mendengar, maka mereka akan buat apa yang Allah suka. Sebab itu ini sangat penting kan. Sebab itu kita sebut tadi, kita ni ibu-ibu kadang-kadang suka mengatur urusan anak-anak, urusan hidup, sebab kita rasa kita ini yang terbaik. Tidak, kita salah rupa-rupanya. Serahkan balik pengaturan ini pada Allah. Sebab bila anak-anak hanya mengikut ibu tadi, maka kita takut bila ibu tak ada, anak-anak akan buat apa yang mereka suka. Itu sebenarnya. Sebab itu tawakallah, serah diri pada Allah. Serah diri dalam konsepnya, sebelum kita buat, kita serah. Ya Allah, aku berserah diri, ya Allah, kejap lagi aku ada urusan. Kita dah buat, lepas tu kita serah diri. Ya Allah, tadi aku dah buat yang terbaik, ya Allah, aku serah balik kepadamu, ya Allah. Tengok. Sebab itu ulama ajarkan kita serah diri ini sebelum kita buat sesuatu dan selepas kita buat. Baru kita serah, kita serah. Ada orang katanya, saya pernah sebutkan benda ini, ada yang kata, Ustazah, saya pernah dengar usaha dan berserah, kan? Usaha dan tawakal. Tapi Ustazah sebut serah diri, tawakal, usaha dan tawakal lagi. Kenapa? Sebab saya kata ulama ajarkan ini supaya bila kita, sebelum kita buat, kita serahkan balik, ya Allah, aku nak buat ini, ya Allah, pimpin aku buat yang terbaik pada pandangan dan pada perhatianmu, ya Allah. Jadi kita akan buat tadi apa yang Allah suka, apa yang Allah redha. Jadi itu. Sebab itu serahkan diri kita, buat dan serahkan balik. Ya, serah sepenuhnya. Itu yang kedua, ya, berserah diri. Dan yang ketiga apa dia? Ini penting sangat-sangat. Ya, sangka baik pada Allah. Kita nak latih jiwa kita seorang yang berserah diri, kita kena ada rasa sangka baik pada Allah. Kita tahu ada benda yang kita nak tapi tak dapat. Ada benda yang kita impi tapi tak capai. Ya, tapi sangka baik terus pada Allah. Kita tahu kita nak ni, tapi kenapa Allah tak bagi? Mesti Allah nak bagi yang lebih baik. Kan? Mesti Allah nak bagi yang lebih baik untuk kita. Allah kan Maha tahu. Terus pujuk hati kita. Pujuk. Manusia kita ni biasalah, kita ada masa up dan down kan? Ada masa sedih, ada masa gembira, ada masa yang kecewa. Ada, itu biasa. Jadi bila masa kita di bawah, kita rasa terduduk, pujuk balik, rayu balik hati kita. Wahai hati, kita ada Allah. Kekuatan kita Allah. Kita ada Allah, minta pada Allah. Kita ada Allah, yakin pada Allah. Allah takkan pernah tinggal kita. Ya, kalau kita kata kita ni percaya pada suami, saya pernah satu kes, seorang wanita yang dia ni daripada berkahwin, umur dia hampir 50 tahun dah waktu saya jumpa tu. Ya, daripada mula berkahwin sampailah suami dia meninggal, dia tak pernah bekerja. Pergi kedai mana dekat pun dengan suami hantar, pergi balik hantar. Nak pergi kuliah pun suami hantar, balik suami ambil. Yang pergi mana-mana dengan suami teman. Apa-apa suami yang buat, suami yang urus. Yang dia duduk rumah. Jadi apa yang berlaku bila suami ditakdirkan suami meninggal dunia? Waktu tu umur dia 50 tahun. Bayangkan, berapa puluh tahun tu suami dia urus. Tiba-tiba Allah takdirkan suami dia meninggal dunia. Dia kata, Ustazah, saya tak tahu nak buat apa. Saya tak tahu nak buat apa. Saya tak boleh nak buat apa. Sebelum ni suami saya buat. Tengok. Jadi saya kata, subhanallah, tidak terlambat lagi kan
Allah nak didik kita untuk apa? Bergantung bukan pada makhluk tapi pada manusia. Betul? Kan? Kita ni kadang-kadang manusia ni selalu sangat harapkan pada manusia. Kita harap pada suami, kita harap pada anak-anak, tapi mereka tu saling boleh mengecewakan. Kan? Bila anak tak buat, kita sedih, kita marah. Bergantunglah pada Allah, serah balik pada Allah. Sebab itu apa yang kita tak dapat, sangka baik pada Allah. Sangka baik pada Allah. Bagaimana hebatnya Nabi Ibrahim AS bersangka baik pada Allah. Bila mana nak dihumban ke dalam api yang marak, maka kalimah yang sama yang kita sebut tadi, hasbunallahu wa ni'mal wakil, yang disebut, yang dilafaz oleh Nabi Ibrahim. Maka api yang marak tadi menjadi sejuk dengan izin Allah. Allah lah sebaik-baik penolong. Baik sangka. Kita tengok bagaimana baik sangkanya Maryam bintu Imran, kan, dalam surah Maryam. Maryam wanita salihah yang diuji oleh Allah sepanjang hidup dia ibu puan muslimat. Dia ni daripada kecil sampai besar, dia dibesarkan dalam keadaan dia beribadah 24 jam pada Allah. Dia tak pernah buat maksiat, tak pernah buat apa. Dia duduk satu tempat mihrab, satu bilik khas, yang tempat itu tempat dia sembahyang, ibadah saja, ibadah, zikir sahaja. Tak keluar-keluar. Makanan orang hantar dan sebagainya. Tapi tengok, orang yang sesolehah ini, yang sesuci ini pun Allah uji. Tengok, betul? Allah uji dengan kelahiran Nabi Isa AS. Orang-orang ramai ketika itu menyebutkan, wahai Maryam, wanita suci, bagaimana kamu melahirkan anak tanpa bapa? Fitnah berleluasa. Tengok, orang yang soleh, orang yang hebat, orang yang makin kuat dengan Allah, Allah uji. Bukanlah kita kata, oh Allah uji saya ni sebab Ustazah Allah tak sayang saya ke? Allah uji saya ni sebab Allah tak peduli saya ke? Tidak. Rupa-rupanya lagi kita diuji, lagi Allah nak tengok kita. Lagi kita diuji, lagi dekat Allah dengan kita. Tapi yang penting kita kena yakin. Orang yang tak yakin, dia tak akan rasa, kan? Sebab itu subhanallah, inilah ya, saya teringat satu kata-kata, nikmat ya, benda yang seronok yang kita dapat boleh jadi musibah buat kita bila mana perkara itu boleh menjauhkan kita dari Allah. Contoh, kita dapat duit sekelepung ya, katalah ada tanah kat kampung, tiba-tiba kerajaan nak ambil, nak buat jalan, bayar 2 juta sekelepung. Siapa nak bagi 2 juta? Kita dapat duit yang banyak dan kita rasa hebat, kita rasa apa, kita rasa kita kaya waktu tu. Tapi apa? Kita tengok bila mana ketika itu, keadaan itu kita dapat nikmat, tapi kerana nikmat asbab tadi kita makin lalai leka dari ingat Allah. Kita makin lupa untuk dekatkan diri pada Allah. Rupa-rupa nikmat tadi yang nampaknya seronok dekat mata-mata manusia ini, tapi rupa-rupanya itu musibah yang terbesar buat kita. Sebab kita makin jauh dan lalai dari ingat Allah. Kita tak nak kita mati dalam keadaan kita ingat harta, bukan ingat Allah. Subhanallah. Sebab itu bila kita latih diri kita, cuba tengok ya. Bila kita sebut, contohkan kita dah biasa sebut subhanallah, subhanallah. Contohlah jatuh barang, kita akan sebut apa? Subhanallah, kan? Kita punya akal ya, yang tidak sedar ya, akan menyebut perkara yang biasa kita sebut. Kita akan buat apa perkara yang biasa kita buat. Dalam kemalangan, kita terlanggar, perkataan pertama kita akan sebut adalah perkataan yang biasa kita sebut. Kalau orang biasa sebut, oh mak kau, contoh kan, oh mak kau lah sampai ke sudah, kan? Ya. Tapi kalau kita ajar, kena latih sampai dari sekarang. Latih sebut subhanallah, Allahu akbar, latih lidah ini biasa. Sebab itulah ulama kata, orang yang membiasakan diri dengan menyebut nama Allah, bila mati nanti, moga-moga dia dapat rezeki, Allah mudahkan lidahnya untuk menyebut nama Allah. Sebab itu biasa, kebiasaan yang dia buat. Tengok, orang yang meninggal dalam keadaan solat. Kenapa dalam solat? Sebab solat yang tadi dia buat tu biasa bagi dia, benda yang biasa. Kenapa dalam keadaan solat berjemaah? Sebab dia ini orang yang biasa solat berjemaah. Contoh, kan? Saya pernah program di subhanallah di Selangor, kat mana saya tak ingat waktu tu. Nak ceramah, saya nak ceramah. Ada seorang wanita dekat rostrum berdiri. Dia mulakan program dengan mengalunkan bacaan Al-Quran. Tiba-tiba dia rebah, dia jatuh. Subhanallah. Dia mengalunkan ayat Al-Quran untuk permulaan program ceramah saya. Dia berdiri dekat rostrum, tiba-tiba dia rebah, dia jatuh. Dalam keadaan dia sedang mengalunkan ayat Al-Quran. Siapa dia meninggal dalam keadaan begitu? Dia adalah guru Al-Quran semasa hidupnya. Tengok. Dia melazimi Al-Quran dalam hidupnya. Dia mati dalam keadaan dia melazimi Al-Quran. Sebab itu kita inilah, kita nak kata apa? Kita ini bagaimana?
Sebab itu subhanallah, subhanallah, sangka baik pada Allah. Moga-moga bila kita bersangka baik pada Allah, kita mati tadi kita dalam keadaan sangka baik ni pada Allah. Kita menyebut-nyebut Allah berulang kali dekat lisan kita, dekat hati kita. Orang yang sakit ya, dalam keadaan sakaratul maut, dalam kitab ya, kematian ya, dibincangkan, ulama bincang apa, dalam keadaan orang yang nak meninggal, dalam sakit sakaratul maut, dalam keadaan nazak, anggotanya semua dah tak mampu nak bergerak ya. Sensori ataupun apa kita panggil organ akhir yang boleh ataupun yang hidup ataupun yang boleh berfungsi, apa dia? Cuba teka. Orang yang meninggal ataupun nazak ni, satu organ yang akhir, lidah lagi, mata lagi, telinga lagi, hati. Baik ya. Dia macam-macam kebersi. Lidah dah tak boleh ya. Orang yang nazak ataupun orang yang dah sakit, lidahnya dah keras ya, dah tak boleh nak bergerak ya. Sebab tu kita tengok orang dah tak mampu nak makan kan. Orang yang nazak dah tak makan ya, dia dah tak lalu nak makan, tak nak minum dan sebagainya ya. Kalau kata mata, tidak. Orang yang dah sakit, dah akhir usia, dia dah tak nampak. Dia akan rasa kabur, dia tak nampak apa yang dia nampak sebenarnya ya. Sebab itu kadang-kadang kalau kita biasa tengok orang nazak, matanya akan bulat, hitam kan. Dia tak nampak sebenarnya waktu tu ya. Dia dah tak macam kita ni berkelip-kelip kan. Orang yang dah sakit dia akan macam ni, baring, mata dia akan terbuka, dia dah jarang berkelip. Kenapa jarang berkelip? Sebab tak nampak ya, mata tidak ya. Apa? Adalah pendengaran ya, subhanallah. Sebab itu kan kita tengok, itulah kita nak sebut ni kan, dia jadi budaya kan. Masyarakat kita, orang yang sakit je kita akan pasangkan ayat Al-Quran, kita akan mengaji. Rupa-rupanya inilah ulama kata fungsi yang akhir yang akan kita rasa waktu-waktu kita nazak adalah pendengaran. Sebab itu waktu-waktu itu dia tak boleh tengok, dia tak boleh cakap, tapi bagi dia dengar. Bagi dia dengar, alunkan, sebutkan. Sebab itu bila orang nazak ni, orang sebutkan, mengajar kan, ajar mengucap kalimah asyhadu alla. Kenapa orang mengajar? Sebab telinga ni masih boleh mendengar. Dia bukan tunjuk, baca. Tak boleh, dia tak boleh baca dah ya, begitu. Itulah hakikatnya. Sebab itu subhanallah, telinga adalah organ yang terakhir yang boleh berfungsi. Perut dah awal-awal ya, perut dan sebagainya, fungsi-fungsi organ dalaman ni awal-awal dah tak boleh berfungsi ya. Sebab itu dah mula rasa sakit ya. Perut dah tak boleh nak digest makanan, sebab itu dah tak boleh terima makanan ya. Dia mula kesakitan tadi mula merosakkan organ-organ dalam pelan-pelan ya. Akhir sekali telinga. Sebab itulah bila telinga, apa kita nak sebut, ajarkan diri kita dan orang-orang ketika itu yang dalam keadaan itu untuk terus sangka baik pada Allah ya. Ajarkan dengan mengucap, ajarkan dengan zikir ketika itu. Subhanallah, itu kita nak bincang. Sebab itu bila sangka baik pada Allah, Allah akan atur moga-moga urusan kita yang sebaiknya. Baik selesai poin yang pertama ya, sangka baik pada Allah. Poin yang pertama ya, untuk berserah diri ya. Poin yang pertama tadi berserah diri. Saya tinggalkan 3 kelebihan, kita tinggalkan 3 cara. Cukup ke tak tu? Cukup ya. 3 cara ya. 3 cara apa tadi? Niat kerana Allah, tawakal, berserah diri sebelum dan selepas usaha, dan yang ketiga adalah sangka baik pada Allah. Selamat untuk 1 poin. Dan yang kedua, macam mana nak didik jiwa kita sebagai hamba. Ini persiapan untuk Ramadan ya. Bukan saja Ramadan, tapi seumur hidup kita. Moga-moga ya, biiznillah, moga Allah mudah. Dan yang kedua apa tadi? Bersyukur ya, bersyukur. Maka kita tengok dalam surah Ibrahim ayat yang ke-7. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa iz ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'azabi lasyadid. Sadaqallahul azim. Wa iz ta'azzana rabbukum. Dan ingatlah ketika Tuhanmu memperingatkan, sesungguhnya jika kamu bersyukur, la in syakartum la azidannakum, maka Allah akan tambah. Wa la in kafartum, sekiranya kamu kufur dengan nikmat, tak bersyukur dengan nikmat, inna azabi la syadid, maka azab yang sangat pedih akan ditimpakan. Sadaqallahul azim. Maka tengok ya, sahabat muslimat sekalian, kita sebut tadi Allah akan tambah
Tambah kan? Dalam ayat ni siapa bersyukur Allah tambah. Tengok. Tambah apa? Tengok 3 perkara. Kita tengok bila siapa bersyukur dia akan dapat 3 kelebihan. Ya. Tambah apa? Yang pertama, tambah nikmat. Nikmat ni macam kita sebut tadi, benda-benda yang seronok, benda-benda yang kita nak, benda-benda yang kita impi. Nikmat sihat, walaupun sakit tapi nikmat boleh beribadah, itu pun nikmat. Nikmat hidup, nikmat iman, nikmat Islam yang berterusan, itu nikmat. Allah tambah. Jadi contohlah, kita bersyukur. Sebab itu saya selalu juga latih diri dan juga siapa pun, pelajar-pelajar saya yang saya mengajar, saya sebut ini. Habis sahaja baca Al-Quran, habis saja buat perkara-perkara baik, jangan lupa susulkan dengan Alhamdulillah. Alhamdulillah ni bukan kita dapat nikmat depan mata, kita nak ucap Alhamdulillah baru nak ucap, tidak. Hatta bila kita dah buat baik pun, contoh kita lepas solat sunat, Alhamdulillah ya Allah. Puji Allah dulu. Sebab apa? Allah yang mengizinkan, Allah yang memberikan kemudahan, kesenangan untuk kita buat baik tadi. Kita dapat pergi majlis ilmu ni, ucap Alhamdulillah. Alhamdulillah, berapa ramainya orang yang Allah tak panggil, tak rasa nak pergi, tapi kita dapat pergi. Alhamdulillah, syukur. Sebab itu, syukur dengan Allah dalam setiap hal, dalam setiap urusan. Ya, itu yang pertama, tambah nikmat. Maka Allah akan tambah lagi. Ya. Bila kita baca Al-Quran, habis sadaqallahul azim. Alhamdulillah ya Allah. Kemudian Allah akan campakkan lagi rasa seronok, kan Allah tambah nikmat. Rasa lagi seronok. Oh, lepas ni nak baca lagi Al-Quran. Tadi baca 5 muka surat je, lepas ni nak baca 10 muka surat pula. Kan? Itu rasa seronok. Allah tambah. Sebab kita bersyukur pada Allah. Adapun pula, ada orang yang tadi mula-mula, Ustazah saya nak baca 3 page je lah, 3 muka surat je lah. Dah seronok baca. Ustazah dah 15 muka surat saya baca, contoh. Kan? Macam mana kekuatan tadi? Macam mana rasa seronok tadi? Siapa yang hadirkan? Allah. Allah yang campakkan dalam hati kita. Tahu-tahu dah habis, contoh begitu. Ya, jadi tambah nikmat. Yang kedua, ini penting. Allah tambah apa? Siapa yang dia bersyukur, Allah tambah dengan barakah. Ya, subhanallah. Barakah ni penting kan? Penting. Sebab itu kita minta pada Allah, ya Allah kurniakan kami rezeki yang barakah. Kita bukan nak rezeki saja, tapi nak rezeki yang barakah. Rezeki yang ada keberkatan di dalamnya. Sebab itu berkat ni apa? Barakah maksudnya kita dapat sikit, tapi subhanallah cukup. Itu contoh barakah. Kita dapat sikit, tapi subhanallah boleh kongsi pula dengan orang. Contoh, itu barakah. Ya, sebab itu kita nak rezeki yang berkat, rezeki yang barakah. Sebab tu tadi kita sebut, tidur sekejap je, tapi bila bangun rasa puas, nikmat, itulah barakah. Itulah barakah. Contoh, ada orang tidur bangun-bangun pening kepala, tak cukup tidur. Tapi ada orang pula yang lain tidur, tapi bila bangun rasa segar, rasa puas, rasa nikmat tidur tadi, rasa lena. Itu barakah. Tidur yang sikit tapi cukup. Ya, makan yang sikit tapi kenyang, itulah yang barakah. Sebab itu barakah ini bukan pada rezeki saja, ya, bukan pada duit saja. Bukan kata dapat duit RM10 tapi boleh buat macam-macam. Bukan duit saja. Barakah ni macam-macam. Barakah umur, barakah kehidupan, barakah nikmat, barakah kesihatan, barakah anggota. Semua ni dalam erti kata yang lain, kita nak kehidupan yang barakah. Seluruh hidup kita tadi barakah. Sebab apa? Kita tengok bila barakah, contoh kita buat benda sikit, kan? Tapi sebab berkat ni, apa yang kita buat tadi, barakah yang kita buat tadi, sampai kesudah orang dapat manfaat kebaikan. Contoh, kita buat sikit je Ustazah, saya buat sikit je Ustazah, dengan niat nak wakaf. Saya tolong tanam pokok dekat tepi surau, dengan niat memang nak wakaf pokok ni untuk surau. Contoh, benih kita beli, semua tanah kita beli, kita tanam. Tapi tengok, sebab barakah tadi, benih tadi berapa ringgit je contoh kan. Tapi kerana barakah, pokok makin besar, sampai ke 7 keturunan orang dapat nikmat daripada hasil pokok tadi. Itu contoh. Jadi itulah, kita nak barakah yang hasilnya tadi tak putus. Hasilnya orang boleh dapat, hasilnya orang boleh nikmat. Itu antaranya, ya, barakah. Sebab itu subhanallah, doalah, ya, moga-moga Allah berikan barakah. Barakah ni kadang-kadang bukan benda besar-besar, benda kecil-kecil pun boleh jadi barakah. Contoh kan, kadang-kadang saya selalu
Sebab kita ni nak kena latih diri tau. Nak ajar diri, dialog lah dengan hati kita. Ya, untuk selalu sangka baik, untuk selalu rasa Allah itu hebat. Contoh apa? Antara kadang-kadang benda kecil je pun. Contohlah ya, yang selalu saya sebut. Katalah kat meja workstation saya, kat meja kerja saya tu ada satu kipas kecil. Murah je pun kipas tu, nak kata tak ada jenama. Murah je. Tapi kipas tu lah yang bila saya kelas, bila saya ceramah online kat laptop, kipas tu lah yang teman. Nah, kipas tu lah yang setia. Maksudnya nak kata harganya mungkin RM20 masa mula-mula beli tu, tak ada jenama pun. Tapi subhanallah sampai sekarang ni hidup saya sebut, ya Allah, barakahnya kipas ni. Kan, barakahnya kipas ni. Yang bendanya kecil je, tapi kita dapat nikmat. Kalau tak ada kipas saya panas. Contohlah kan, itu nak bagi analogi mudah lah, nak bagi situasi mudah. Sebab itu kita nak sebut barakah ni bukan daripada benda-benda besar. Sebab itu tengok keliling kita. Apa benda kecil-kecil yang ya Allah, kalau tak ada ni sebenarnya susah rupa-rupanya. Cuba tengok. Kan? Benda-benda kecil itu. Sebab itulah antara contoh barakah yang ya Allah, benda inilah yang aku ada yang membantu memudahkan urusan aku. Ini contoh. Kan, subhanallah, benda-benda sebegitu. Sebab itulah kita kena latih dialog sentiasa dalam hati kita supaya kita rasa seronoknya. Allah ni maha baik, baiknya Allah. Ni daripada sekecil-kecil urusan hidup kita, Allah jaga, Allah pimpin. Ya, itu penting. Itu barakah. Dan yang ketiga apa? Kelebihan dia bila bersyukur ini, Allah tambah apa daripada ayat tadi? Allah tambah manfaat. Ya, manfaat ni bukan saja kebaikan kat dunia kita dapat, tapi di hari akhirat. Kita dah mati nanti pun kita dapat kebaikan manfaatnya berterusan. Ya, manfaat itu barakah. Ya, contoh, kita dah tulis-tulis ni kan, majlis ilmu ni. Kemudian balik nanti kita ambil handphone, kita post dekat Facebook. Okey, contoh apa dia? Mendidik jiwa hamba. 3 poin tu je kita contoh. Kita pun post ataupun kita share kat grup. Orang lain dapat, orang lain pula share lagi. Kita share tadi mungkin pada satu platformnya Facebook. Tapi yang tengok tadi mula-mula 10 orang, naik jadi 100 orang, naik jadi 1000 orang. Dah terus merebak satu dunia. Barakah ke tak tu barakah? Kan? Ganjaran, terus dapat manfaat. Kita mati, orang baca lagi benda tadi, dapat lagi kebaikan. Tak terputus ilmu yang bermanfaat pada kita. Subhanallah. Ya, jadi itulah kita sebut manfaat. Jadi kita tengok ya, bagaimana baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagaimana Nabi bersyukur. Sebab kita kata kita nak bersyukur supaya Allah tambah tadi kan. Bagaimana Nabi bersyukur, antaranya apa? Nabi bersyukur dengan solatnya yang sangat lama. Ya, dalam riwayat menyebutkan apa? Bila Nabi bangun, Nabi qiyam, Nabi takbir tadi kan, Allahu Akbar, lepas dia takbir, lepas dia Al-Fatihah, Nabi baca surah Al-Baqarah. Lepas daripada surah Al-Baqarah yang ada 286 ayat, Nabi sambung dengan Ali Imran 200 ayat. Lepas habis Ali Imran, Nabi sambung dengan surah yang lain, surah An-Nisa yang ada 176 ayat. Itu pada rakaat yang pertama. Bayangkan, kita ni kadang-kadang bila dengar Allah solat tarawih contoh dengar imam dah mula tu, ni confirm ni ya, rakaat pertama lama ni ya. 10 minit ada ni rakaat pertama ni kan, dengar imam dah khusyuk tu baca tu, Allah kita pun dah susah hati dah ya. Kita susah hati. Tapi bayangkan Nabi daripada Al-Baqarah, kita rasa Al-Baqarah tu dah surah terpanjang tu, Nabi sambung lagi. Sehingga kan makmum yang ketika itu para sahabat mengatakan, adakah Nabi nak habis ketika ini? Ya, maksudnya nak habis, nak rukuk dah? Belum, Nabi sambung dengan surah lain. Adakah Nabi nak habis dah? Nabi sambung dengan surah lain. Tengok, kenapa Nabi berlama-lama dalam salat? Itulah tanda Nabi bersyukur pada Allah. Nabi pamerkan syukur Nabi dengan Nabi buat apa yang Allah suka. Tapi kita taklah saya nak kata, baik lepas ni kita ni semua sama-sama solat, baca panjang-panjang. Tidak. Kita ikut kemampuan kita. Kita orang awam, kita ikut kemampuan kita. Jadi apa? Kita nak belajar daripada kisah Nabi ni, buat apa yang Allah suka, itu tanda syukur kepada Allah. Itu paling mudah paling mudah. Buat apa yang Allah suka, itu tanda syukur kita kepada Allah. Dan formula dia, bila kita bersyukur, Allah tambah nikmat. Itu formula dia. Nak macam tu macam mana? Buat apa yang Allah suka. Buat apa yang Allah suka, itu tanda syukur. Bila bersyukur, Allah tambah nikmat. Pusing-pusing begitu balik. Jadi bila kita rasa kita nak Allah berikan sesuatu pada kita, buat balik apa yang Allah suka itu. Sebab itu subhanallah, 3 cara insya-Allah. Saya rasa kita tak boleh habislah poin yang ketiga. Kita habiskan sampai poin 2 dulu ya. Sebab poin yang ketiga ni pun panjang juga. Kita habiskan sampai yang kedua ni dulu.
yang bersyukur. Baik, macam mana cara untuk didik jiwa kita, hati kita untuk bersyukur? Yang pertama adalah didik setiap masa diri kita untuk bersyukur dengan semua nikmat kecil atau besar. Jangan nikmat besar je kita syukur lebih, tapi bila dapat nikmat yang kecil kita tak pandang. Contoh dia, hari ni kita makan nasi, ketam, lobster, lagi apa? Ya? Lala, benda lah dekat pinggan tu penuh. Waktu tu kawan kita kata aku belanja. Kita pun kata apa? Ya Allah, Alhamdulillah rezeki hari ni makan lobster ketam besar-besar ni. Kita pun doa panjang kan. Habis doa kita makan. Tapi esok kita makan nasi lauk ikan masin yang kicap. Ada tak doa kita sama dengan doa yang semalam? Sama tak? Tak sama lah Ustazah. Kalau doa yang sama pun Allahumma barik lana tadi, tapi feel dia tak sama Ustazah. Kan? Betul tak? Betul ni, tak boleh tipu ni. Kan? Dapat nampak ketam depan mata, Allahumma barik lana. Dengan nikmat tu kita doa tu penuh khusyuk sebab nampak ketam. Tapi esok tu makan ikan masin yang kicap. Baca doa sama juga tapi pendek sikit lah. Bismillah. Terus makan. Ya. Bismillah. Tengok sebab sedap. Tapi kita lupa. Nasi ikan masin pun nikmat. Betul ke tidak? Betul. Tapi lupa nak bersyukur dengan Allah. Inilah saya pun sebenarnya muhasabah diri sama-sama juga ya. Bukan saya cakap orang lain ni, diri sendiri. Sebab tu kita lah. Contoh lagi, katalah pergi-pergi orang bagi kita air ni Ustazah, air sirap Bandung cincau. Allah, tengok daripada jauh pun dah sedap ni. Kita minum. Sekali dapat air mineral, kan? Jadi apa? Tak apa, itu pun nikmat. Ada orang yang dia mati kehausan. Ada orang yang mati kebuluran. Itu kalau kita fikir. Sebab itu kita nak didik diri kita bersyukurlah dengan setiap hal dan setiap urusan, kecil ataupun besar. Bila kita mampu untuk bersyukur dengan perkara kecil, itu dapat melatih kita untuk bersyukur dengan perkara yang besar, supaya kita tak sombong. Kan? Sebab orang yang tak biasa bersyukur, bila tiba-tiba Allah bagi dia rezeki yang besar, sebab dia tak biasa, dia tak latih daripada awal untuk bersyukur, bila dapat rezeki yang besar, dia lupa nak bersyukur. Malah dia sombong pada Allah, dia sombong pada manusia. Ini yang berlaku. Sebab itu, macam mana bila susah pun nak bersyukur, bila nikmat pun nak bersyukur, kena latih bersyukur pada setiap masa, tak kira keadaan. Itu contoh. Ni pun antara lain. Ustazah, kalau saya sakit, saya kena bersyukur tak? Bersyukurlah. Macam mana Nabi Ayub, subhanallah, ini pun satu ya. Ya Allah ya, Nabi Ayub ya, kisah Nabi Ayub. Kalaulah saya baca berulang kali dalam kitab berkaitan kisah Nabi Ayub, boleh menangis. Ya, boleh menangis. Sebab apa? Nabi Ayub seorang Nabi yang Allah berikan, limpahkan rezeki dan nikmat pada awal-awalnya, dan kemudian Allah beri pula ujian yang lain. Ujian apa? Seluruh tumbuh-tumbuhannya kering kontang, binatang ternaknya yang banyak mati, isterinya lari, malah dia dapat penyakit kusta atau penyakit kulit, yang dalam riwayat kata penyakit kulit dia bukan macam kita ni yang setompok gatal tu boleh letak ubat baik. Tidak. Sehingga kan sebut sakitnya gatalnya kulit dia, dia menggaru-garu dekat batu-batu sehingga bila nampaklah tulang dalam. Bayang kulit dah hilang, daging hilang, nampak tulang, gatal sangat tu. Ya, sakit ke tak sakit seluruh tubuhnya. Ya, kita kadang-kadang sakit orang yang kencing manis kan, contoh kan, sakit sikit pun dah rasa ya Allah, dah tak boleh bergerak dah rasa. Ya, ini apakah lagi Nabi Ayub yang mula diuji dengan nikmat, mula kemudian diuji dengan ujian yang sebegitu. Tapi apa, Nabi Ayub tak pernah berhenti bersyukur pada Allah. Dalam keadaan sakit pun Nabi Ayub memuji Allah. Sebab katanya apa? Ketika aku diuji dengan begini, aku mampu bersyukur kerana aku tahu Allah masih memberikan aku nikmat kehidupan. Allah bagi masih aku nikmat yang lain. Allah tarik nikmat ini, Allah masih kekalkan nikmat yang ini. Maka apa sebab untuk aku tidak bersyukur atas nikmat yang masih kekal? Subhanallah. Ini kita nak belajar ni, perempuan muslimat. Sebab itu bila kita diuji, Allah tarik, Allah ambil apa-apa perkara yang kita suka, yang kita sayang, kekallah bersyukur. Sebab kita belajar tadi apa? Bila bersyukur Allah tambah nikmat, tambah barakah, tambah manfaat. Kita nak Allah tambah. Walaupun Allah tarik, Ustazah dulu saya sihat, tapi sekarang sakit terbaring. Bersyukurlah dengan masih apa yang kita ada. Ya? Dan yang kedua, sebab itu apa? Ada kaitan. Yang kedua, cari sebab untuk bersyukur.
Ini selalu saya akan sebut pada klien-klien, pada sesi kaunseling saya, yang mana mereka ni depression, tertekan sangat-sangat, mereka diuji dengan macam-macam keadaan. Saya kata paksa diri untuk cari apa perkara yang kita masih dan boleh untuk bersyukur pada Allah. Kalau kita rasa Allah tarik ini, Allah buat ini, Allah bagi musibah ini, cari apa yang masih ada dalam diri kita yang boleh kita bersyukur, supaya Allah tambah yang lain lagi. Ya, sebab itu syukur. Syukur, kita hidup ni pun bersyukur. Bangun tidur tadi, alhamdulillah ya Allah, masih hidup, masih boleh berbakti, masih boleh bagi manfaat, masih boleh lagi jadi khalifah, masih lagi boleh bertaubat. Ya, bersyukur. Ya, itu. Dan yang ketiga apa? Macam mana untuk latih kita bersyukur, untuk tidak jadikan kita sombong, untuk jadikan kita ini sentiasa bersyukur, menjadi hamba yang sentiasa merasakan Allah itu besar dan maha besar. Yang ketiga ini, sentiasa lihat dan tengok orang yang lebih susah daripada kita. Ya, tengoklah orang yang lebih susah. Sebab itu mata kita latih untuk bukan tengok orang untuk cari salah, tapi tengok orang dengan memerhati, observe orang, memerhati orang dengan melihat, ya Allah dia susah, ya Allah dia datang masjid dalam keadaan kaki dia tempang, contoh kan? Aku sihat, kenapa tidak, contoh kan? Benda-benda itu sebenarnya boleh mengajar kita muhasabah untuk kita secara langsung. Sebab itu subhanallah, inilah kita nak belajar. Tengoklah, banyaklah dalami orang-orang yang susah, supaya kita belajar sesuatu daripada mereka. Ya, kadang-kadang orang dia rasa nampak orang susah nak jauh kan. Ada orang yang bila nampak orang susah dia pergi jauh. Tapi sebenarnya bila kita nampak orang susah, kita santuni orang susah, kita akan belajar sesuatu daripada mereka. Ya, kena ingat. Sebab itu subhanallah, ya, bagaimana kalau dulu zaman-zaman sebelum PKP ni, selalulah ya, saya selalu ziarah hospital, buat KK3 di HKL, ya, buat kanak-kanak kanser. Pergi di KL bila malam. Ya, pergi KL ni dengan husband, dengan suami, bukan sebab nak bercuti, tidak. Kita ambil hotel murah-murah saja. Menginap malam tu kita keluar sebab apa, nak tengok. Ya, pukul 11, pukul 12 akan ramai orang berkerumun, gelandangan Kuala Lumpur ketika dululah. Ya, PKP ni saya rasa dah ada tempat, ya, dah ada tempat perlindungan, tempat pusat mereka. Ya, dulu sebelum PKP. Ya, kita keluarlah malam, kita akan nampak subhanallah dengan anak kecil, ya, gendong dekat tepi longkang. Ada orang yang kais tong sampah cari makanan. Macam-macam keadaan. Ada yang daripada sekecil-kecil kanak-kanak sehingga ke tua-tua orang. Dia tengok subhanallah, ini usia mak ayah kita, tapi tidurnya dekat tepi jalan, tak ada beralas, bajunya tak bertukar. Kita akan belajar sesuatu sangat-sangat. Sebab itu saya cuba latih. Supaya apa? Kenapa kena buat macam ni Ustazah? Supaya kita tak rasa kita sombong, supaya kita akan rasa, ya Allah, walaupun sekali kita rasa kita diuji, ya Allah, rupanya ada orang yang diuji lebih dahsyat dari itu. Sebab itu subhanallah, kerap kali ya, melihat orang yang lebih susah, untuk kita kerap bersyukur pada Allah. Ya, itu untuk kita lebih tenang dan bahagia insya-Allah. Ya, wallahu a'lam bissawab. Saya rasa cukuplah dulu ya. 2 poin ya. 2 poin je pun, tapi rasa dah macam panjang je. 2 poin itu bersyukur dan juga berserah diri. Ya, 10.35 dah hampir. 11.30 saya ada kuliah lain sebenarnya. Jadi insya-Allah saya buka dulu soal jawab. Ada tak? Sebelum buat khulasa, sila. Boleh tak tolong bagi penjelasan yang dimaksudkan kufur nikmat? Okey. Contohnya? Okey, boleh. Subhanallah. Apa maksud kufur? Orang yang syukur atau orang yang kufur? Orang yang kufur bila dia dapat nikmat tapi dia tidak menyerahkan balik urusan ataupun nikmat tadi kepada Allah. Contoh, dia kata aku kaya sebab aku yang kerja, bukan sebab bantuan Allah. Jadi dia jadi sombong. Itulah orang yang kufur nikmat. Aku sihat tapi dia buat benda dosa, buat maksiat. Dengan sihat dia tadi tu dia banyak buat maksiat. Itulah kufur nikmat. Orang yang sihat sepatutnya bila dia syukur dengan nikmat, dia buat kesihatan tadi, dia guna kesihatan tadi dengan tujuan Allah suka. Kan? Itu syukur. Sebab itu bersyukur ini bukan setakat lafaz dengan alhamdulillah, tidak. Ulama kata cara bersyukur adalah melakukan segala apa yang Allah suka. Itu juga tanda syukur. Kita buat tangan ni apa yang Allah suka dengan tangan. Kita banyak sedekah. Itu tanda syukur. Walaupun kita tak sebut alhamdulillah, alhamdulillah, tidak, tapi itu yang kita buat, itu tanda syukur. Jadi bila kita buat, Allah tambah nikmat. Contoh. Tapi orang yang kufur, dia dapat duit banyak tapi dia simpan. Lagi kedekut, lagi tamak, dia simpan. Itu kufur. Sebab dia tak nak lagi tolong orang.
Dia rasa kalau dia tolong orang, duit dia habis. Dia rasa kalau dia tolong orang, nanti dia akan miskin. Dia rasa duit yang dia ada ni hasil usaha penat lelah kerja dia, bukan daripada Allah. Ini kufur. Yang mana segala apa yang dia dapat, dia tidak serah dan berbalik-balik pada Allah. Ini sebenarnya kita ni manusia, kita ni tak ada daya kan. Kita dah bincang tadi. Angkat tangan pun kita tak mampu, kelip mata pun kita tak boleh kalau bukan dengan izin Allah. Tapi orang yang kufur nikmat, dia tak rasa macam tu. Dia mengetepikan Allah. Dia tidak mengiyakan, dia menidakkan kuasa Allah. Ini orang yang kufur nikmat. Sedangkan kita ini duduk dekat dunia ni atas pinjaman Allah. Kita pinjam semua anggota ni. Allah bagi tangan, bagi kaki, Allah bagi sekejap je. Allah bagi pinjam. Sebab itu sebelum habis, ni saya teringat juga, terima kasih ibu yang bertanya soalan. Ingat perkataan ini, kita ini manusia, kita ini peminjam, kita bukan pemilik. Kerana yang memiliki itu adalah Allah, yang memiliki secara mutlak. Yang memiliki jiwa, yang memiliki hati kita adalah Allah. Kita meminjam. Sebab itu bila kita namanya pinjam, kita kena guna, jaga amanah ini dengan sebaiknya. Tangan ini, walaupun ini namanya tangan kita, tapi kita pinjam, maka kita gunakan tangan ini dengan sebaiknya, amanah Allah bagi. Maka buatlah perkara yang Allah redha. Ya, wallahu a'lam. Jadi ada apa soalan lain? InsyaAllah ada. Subhanallah, subhanallah. Ya, baik. Kalau tak ada apa, saya nak kongsikan start sini insya-Allah. Saya nak kongsikan satu kata-kata khulasah ya. InsyaAllah untuk kita sama-sama ya, ibu puan muslimat. Ya, moga-moga kita ambil kata-kata ini sebagai motivasi untuk diri saya juga, untuk semuanya juga insya-Allah. Ya, dalam tajuk kita ini mendidik, melatih diri sebagai jiwa hamba. Kita lihat bagaimana baiknya Allah menjawab permintaan dan mengkabulkan permohonan manusia ini dengan cara yang unik, yang kita tak terfikir dengan akal manusia. Kita lihat bagaimana bila kita doa pada Allah, kita minta hapus dosa. Kita doa pada Allah, ya Allah, hapuskan dosa kami ya Allah. Maka bagaimana Allah menjawab atau mengkabulkan permintaan kita? Allah berikan kita sakit. Kan? Kita minta hapus dosa, tapi Allah berikan kita sakit. Kenapa? Sebab dalam kesakitan tadi adanya penghapusan dosa. Begitu rupanya Allah jawab doa kita. Kita tengok bila kita doa pada Allah, ya Allah, murahkan rezeki kami ya Allah. Bila kita minta Allah murahkan rezeki, Allah datangkan bebanan kerja yang macam-macam. Kan? Kita minta doa, ya Allah murahkan rezeki, tiba-tiba dapat order, bertimbun-timbun pula order, kita pening kepala, sudah stres. Itu kan kita doa tadi, kan Allah dah jawab. Kenapa kita tertekan? Tengok, itu cara Allah menjawab doa kita. Allah bagi kerja yang banyak sebab kita minta murah rezeki. Kemudian kita minta, ya Allah, kuatkan iman kami ya Allah. Ya Allah, kuatkan iman kami, hidupkan mati kami dalam keadaan kami beriman. Maka Allah kabulkan, Allah berikan bagaimana yang kita minta tadi. Dengan cara bagaimana? Allah berikan ujian demi ujian, musibah demi musibah untuk kita lalui. Sebab apa? Kerana ujian tadi rupa-rupanya latihan untuk diri kita ini menguatkan iman kita. Itu rupa-rupanya cara Allah jawab doa kita. Kan kita minta supaya akhirnya nanti kita mati dalam keadaan kita ini berserah diri pada Allah. Rupa-rupanya ujian yang sedang kita lalui ini adalah fasa latihan untuk kita meletakkan sepenuhnya hati kita ini, menyerahkan kepada Allah Azza wa Jalla semata-mata. Ini latihan. Maka Allah melaksanakan sebegitu. Dan yang seterusnya apa? Kita minta diselamatkan dari musibah. Kan? Kita doa, ya Allah, selamatkan kami dari bencana, dari musibah dunia, musibah hari akhirat. Maka bagaimana? Ya, kita minta Allah supaya kita diselamatkan dari musibah, bencana, bahaya, fitnah dunia yang menggerunkan. Maka tengok, kadang-kadang Allah mengkabulkan doa tadi, permintaan tadi, dengan dicabut nikmat yang ada pada kita. Supaya apa? Rupa-rupanya nikmat tadilah yang boleh menjadi sebab kepada fitnah yang kita sebut tadi. Kita minta, ya Allah, selamatkan kami dari fitnah dunia. Rupa-rupanya duit yang banyak tadilah rupanya boleh menjadi mendorongkan kita kepada fitnah dunia yang lebih besar. Maka Allah tarik nikmat duit, Allah tarik nikmat kesenangan. Itulah cara Allah jawab doa kita. Maka sebab itu, apa kita sebut tadi, baik sangka pada Allah. Kita manusia terbatas, Allah yang maha tahu, Allah yang maha kuasa. Sebab itu serah segala pada Allah. Allah beri yang terbaik
untuk kita sebagai hamba, insya-Allah. Sebab itu bila kita baik sangka, kuasanya luar biasa, kita akan dapat hati yang tenang, insya-Allah. Wallahu a'lam bissawab. Insya-Allah ya, setakat ini perkongsian kita. Alhamdulillah ala kulli hal. Terima kasih ibu puan muslimat seluruhnya ya. Ini semua untuk muhasabah kita bersama sebenarnya. Saya yang berkata-kata, ibu puan muslimat yang mendengar, kita sambil-sambil sama-sama ambil pengajaran, insya-Allah Allah beri kekuatan untuk kita beramal bersama-sama, insya-Allah ya. Baik, jadi alhamdulillah ala kulli hal. Saya rasa setakat itu saja. Maaf salah silap terkasar bahasa, kekurangan dan sebagainya. Kita serah semua kembali kepada Allah. Ilmu ini semuanya daripada Allah Azza wa Jalla. Kita ambil dan kita amal. Moga-moga ini akan menjadi hujah kita nanti di sisi Allah, di mana kita berada di mahkamah Allah, kita dipersoalkan, kita akan dibuka kitab amal kita, kita boleh beri hujah, ya Allah, masa sekian, waktu sekian kita berada dalam majlis ilmu, yang majlis ilmu inilah yang kita dapat ilmu sekian dan kita amal pula ilmu tadi, kita boleh ada hujah yang terbaik, moga-moga, insya-Allah. Wallahu a'lam. Jadi sekian ya ibu puan muslimat, terima kasih daripada saya, insya-Allah. Terima kasih kepada penganjuran ya surau At-Taqwa. Terima kasih kepada muslimat yang menganjurkan dan seluruhnya muslimat yang hadir dan tak lupakan yang menonton kita secara langsung ketika ini. Dan saya rasa saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sudahi dengan tasbih kafarah dan wal 'asr. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa aminus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Baik, sebelum habis saya biasalah saya iklan sikit. InsyaAllah bulan 9 dan bulan 12, bulan 9 dan bulan 12 cuti sekolah, saya akan memimpin menyantuni jemaah umrah dan ziarah. Kita akan turun di Madinah dulu dan kemudian baru mengerjakan umrah di Mekah. InsyaAllah pada bulan 9, siapa yang berminat, insyaAllah saya akan tinggalkan info pada siapa yang berhubung dengan saya nanti. Ya, nanti boleh war-warkan. Ya, saya akan bawa kurang daripada 30 jemaah. Target saya memang tak nak ramai supaya saya dapat sungguh-sungguh menyantuni bersama-sama ke sana nanti, insya-Allah. Sebab yang hadir tu pun ada rata-rata pelajar-pelajar saya yang mereka nak juga tadabbur Al-Quran nanti di Mekah, di Madinah. Jadi saya memang tak nak bawa ramai supaya kita dapat sama-sama berkumpul, dapat sama-sama untuk membuat majlis ilmu, insya-Allah di sana. Jadi siapa yang berminat, insya-Allah boleh nanti berurusan dengan ketua muslimat nanti, insya-Allah. Baik, alhamdulillah. Sekian.